Islamic Relief. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi untuk anda yang masih lagi setia bersama kami di Ikim Inspirasi Inforia Islami. Pian dan Hazwan bersama anda untuk Warna Pagi dan mm -hmm. seperti yang kita janjikan tadi, kita nak bersama untuk siri keempat Minda Islam Pagi ini. Ya, Aha. kita nak bercerita tentang integriti serlahan peribadi. Bagaimana integriti kita tak kira di mana saja kita berada dan pastinya sebagai hamba Allah perlu ada kerana ia ...memberi serlahan peribadi... ...nak tengok siapa kita sebenarnya. Betul. Aa, dan hari ini, tetamu kita... Uh, ...imuan ulung yang kita bawakan di konti... ...untuk segmen ini... Mm -hmm. ...tak lain dan tak bukan yang berbahagia... ...Profesor Emeritus Datuk Paduka... ...Dr. Mahmud Zuhdi Abdul Majid... ...yang merupakan pengerusi Majlis Dakwah Negara. Mm -hmm. Assalamualaikum, Datuk. Assalamualaikum. Selamat, Selamat kembali ke konti. Uh, terima kasih <laughs> kerana uh, jemput datang sini. Kembali. Ya, terima kasih kembali. juga Datuk Sudi... ...luangkan masa bersama yeah. Pian... ...dengan Hazwan dan sahabat pendengar... ...yang juga yeah. turut menonton di Facebook uh, Ikim pagi ini ya, benar. dan kita pun nak ambil kesempatan untuk ucapkan tahniah juga Datuk eh kan? khabarnya uh, bermula 15 September dilantik sebagai pengerusi Lembaga Pengarah Universiti Pendidikan Sultan Idris UPSI. Oh hmm. begitu kan? Ha oi. Oh, <laughs> saya <laughs> balik. saya pun tak tahu berapa oh, hari yeah. bulan tu. Oh, <laughs> itu itu ha. itu orang panggil Masa satu Allah. satu beban yang tidak tidak sepatutnya Sama -sama. dia rasa seronok eh itu mm satu beban untuk tanggungjawabnya yang hmm. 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 kita tak sepikoklah ya tapi kalau belum orang lantik kita perlu lari <laughs> tapi bila dah tak tak boleh lari kita kena pikulah. oh, lari <laughs> oh, lah. dah keluar tu <laughs> <laughs> apa pun insyaallah kita ucapkan ya dan yalah, kita doakanlah semoga Allah mudahkan <laughs> dan pastinya sebab juga daripada karisma dan kredibiliti datuk itu dipilihlah sebagai untuk menggalas amanah tersebut, okay, mudah-mudahan insyaallah hari ini jom kita sambung kita punya perbincangan hari ini nak uh cerita tentang integriti, serlahan peribadi. Mm -hmm. Dan mungkin sebagai mm -hmm. mukadimahnya mungkin Datuk boleh uh, jelaskan maksud integriti ini dari sudut pandang ataupun dari segi konteks Islam. Ya yeah. sendiri. Silakan Datuk. Uh, secara secara popularnya kan. Mm -hmm. Secara popularnya integriti itu mungkin uh, saya boleh gunakan satu istilah tempatan iaitu jati diri. Okay. Cuma bagi setengah orang uh, jati diri itu maknanya lain, mungkin akhlak. Mm. Uh, mungkin personality mungkin apa itu sebab itu dari segi uh, pengertian popularnya kita terima begitulah sebagaimana orang kata omnibus eh ha? orang man on the street mm -hmm. apa mereka tu faham je tu faham macam itulah nah ha? mana integriti itu satu kekukuhan pribadi ya ha? yang mm -hmm. tidak tidak lekang di di panas ya. Oh, ha? ha, tidak apa di hujanlah. Saya ah. pun dah lupa itu kurang integriti kata tu dah lupa peribahasa sendiri ya. Oh. Ha? Ha, itu. Ha, cuma dari segi secara akademiknya hmm. mungkin ha, kita tidak boleh ha, bersepakat untuk memberi definisi ya ha? macam orang kata moral, akhlak dan sebagainya begitu kan. Jadi ya ha, pada pada Islam hmm. saya rasa lebih baik kita ha, translatekan dengan istilah syakhsiah Ha, jadi seorang yang mempunyai saksia Maknanya Islam itu Ada syariahnya Ada akidahnya hmm? Ada akidahnya Akidah itu sesuatu yang bersifat dalaman Yang boleh memberikan keteguhan Ataupun sebagainya Bagi diri seseorang itu Jadi apabila dia Muslim itu Mengamalkan syariat Maka dia syariat itu dikatakan Asiratul mustaqim Iaitu satu guideline yang jelas uh -huh. Oleh kerana saya percaya dan yakin Kepada sesuatu keyakinan Maka saya berjalan di atas lorong ini Dan kalau keyakinan itu besar Dia jadi highway uh -huh. Jadi kalau keyakinan itu kecil uh -huh. Dia jadi macam lorong kampung lah. uh -huh. Jadi kalau kita uh, Melalui sebuah highway yang luas Kita boleh laju ya, Maka betul. orang yang komitmen uh -huh. dia tinggi Dia boleh ...komited dengan syariah itu begitu kuat sekali... ...sehingga dia menjadi seorang yang betul-betul... ...komited -betul dengan syariah Islam. Uh -huh. Tapi kalau dia punya akidah tu nipis... ...dia semacam dia berjalan di jalan kampung... ...atau jalan jalan negeri, uh -huh. ha, jalan penghulu dan sebagainya. Uh -huh. Itu mengikut martabat masing-masing. Uh -huh. Kemudian daripada akidah dan syariah itu... ...lahirlah apa yang dikatakan akhlak iaitu integriti. Okay. Jadi integriti itu satu kesimpulan yang tertinggi daripada akidah yang berada di dalam diri dan syariat yang kita laksanakan apa yang kita percaya sebagai akidah itu maka dia lahirlah manusia unggul. Jadi manusia unggul itu yang dikatakan orang yang berintegriti ya. Ha, itu yang oh, itu saya kan. nak definisikan dakwah Islam ini chacah marubah sayalah. Oh, Masya-Allah. <laughs> Tapi tinggi falsafahnya pasti kita harap dapat kita fahami makna kata sesiapa pun lah saja dan yeah. tuan eh, setiap individu individu tu kalau dia pegang pada apa yang Dato' sebutkan tadi tak kiralah diletakkan di mana jawatannya, apa yeah. latar yeah. belakangnya, yeah. Yeah. bidang kerjayanya, yeah. kalau beliau atau seseorang itu ada integriti yang tinggi insya-Allah Ya dia macam tu lah. Saya lain. sebelum kita hmm. pinjam kita bincang lebih lanjut Tentu akan melibatkan uh, penyalahgunaan kuasa, okay. masalah rasuah, masalah rempit, masalah penyalahgunaan dadah. Saya nak bagi falsafah Imam Ghazali sebagai general landasan hmm. kepada perbincangan kita. Kata Imam Ghazali, ada kemungkinan seseorang itu dilihat sebagai pemurah. Aha tapi dia sebenarnya kedekut. Okey. Ah. Pemurah tapi kedekut. Ah. -ha. Uh -huh. Kerana dia memberi derma yang banyak, maka dia dilihat sebagai pemurah. Tetapi sebenarnya dia orang yang kedekut. Dia menjadi pemurah okay. kerana dia duit dia banyak. Okey. Ha ah ha, nampak begitu kan? Ha uh -huh. Ada sesetengah orang dia di, dilihat sebagai kedekut. Tetapi dia sebenarnya pemurah. pemurah dia jadi kedekut kerana dia tidak ada wang untuk berbelanja Satu masa pada peringkat saya mula-mula sampai di di England. Uh, jadi hari pertama saya berbual dengan saya punya supervisor tu, saya kata di England ni bagus. Dia kata, saya kata sebab saya tengok ada sort khobar di situ, ada uh -huh. macam di sini kan, macam kita dulu berkah lah, berkah uh -huh. dulu. Ha, uh -huh. zaman dulu. Jadi, tak ada orang curi, tak ada apa, dia pun ketawa. Dia kata Mahmud kamu bodoh lagi, kamu tak tahu lagi di sini. Dia orang tak curi soal khabar, tak curi coklat, tak curi dia curi kereta api. Beso <coughs> tu. <s�>. <laughs> ha, mananya walaupun masyarakat itu tidak berlaku curi lembu, curi kambing, rasuah, situ rasuah, sini. Tetapi masyarakat tu dia tidak ada integriti yang tinggi sebab mereka itu melakukan sesuatu yang lebih besar ah masyarakat yang buruknya itu kita cuma nilai bangsa kitalah Allah. maknanya kalau uh, dia boleh jadi pada dua keadaan ataupun kalau yang baik uh, dia boleh jadi satu yang besar uh, kesannya dan begitu juga yang negatif kalau seorang yang tidak tak ada integriti dia boleh jadi sekecil-kecil perkara sampailah kesan yang dia dia besar, jadi macam baik kita jangan menilai seseorang itu hmm. berasaskan kepada dirinya hmm. sahaja. Hmm. Tetapi kepada persekitaran di mana dia hidup. Oh, bergantung pada suasana juga. Ha, lah, persekitaran hmm. hidup. Sebab hmm. itu saya bila datang KL dulu, orang kata pergilah beli rumah sini, rumah sini, rumah sini cantik-cantik besar-besar. Saya pilih duduk tempat yang padat, duduk PJ. Hmm. Sebab saya dengar Nabi kata, Utul biljar dar carilah persekitaran dulu sebelum ya. kamu menentukan rumah kamu di mana ya. Katalah kalau ya. saya memilih sebuah rumah yang cantik di luar sana tapi di sekeliling itu budak-budak yang nakal hmm. yang orang tak ada tak ada akhlak dan sebagainya apa akan jadi kepada anak saya? Ya. Misalnya ya. Ya. Hmm. Jadi anak itu adalah hasil daripada rakan sejawat. Hmm. Saya pernah mengkritik satu orang besar di Kelantan dulu bila dia buat istana besar dia di sebuah kampung. Bagi dia ini saya sebab selesa duduk di sini. Eh, tetapi dia telah melahirkan rasa dengki orang-orang kampung terhadap dia. Kerana dia ada sebuah istana ha, dan sebab di itu kampung. Nabi Muhammad dulu, yang eh, betul Syedin Abu Bakar, memerintahkan supaya Umar, memerintahkan supaya istana Umar Ibn Amr bin Al-As itu di-fustat, dibakar. Okay. Kerana ia telah membina satu benda yang tidak sesuai dengan persekitaran dia Jadi soalnya saya nak balik kepada soal Kita ada integriti Tidak ada integriti Kita kena tihak, tengok di mana kita berada Jadi kalau kita nak suruh orang itu ada integriti Kita ambil orang itu Pergi letak dalam kawasan yang Ada integriti Sebab itu hmm. dia katakan Bila kita nak bina negara Islam Masyarakat Islam Kita kena isolate dulu Isolate dia tu kita didik dia supaya dia menjadi satu benih yang subur dan kemudian macam sekarang ini kalau nak tanya saya macam mana kita nak laksanakan Islam dalam negara kita ini dalam satu metod pembinaan komuniti Islam yang utuh. Bukan lagi nak cakap macam-macam sebelum ni kita itu dah pengalaman kita gagal. Ah jadi kita belajar daripada situ yeah, dan kita, kita cuba belajar. perbaiki insya-Allah yeah. untuk mm. elakkan uh, suatu suasana menjadi lebih keruh lagi. Jadi halang yeah. dat tadi Dato pun sebut tentang uh, nilai integriti dalam masyarakat, kejiranan, komuniti kejap lagi untuk persinggahan berikutnya kita nak cerita pula lah macam mana uh, peranan seseorang dan integritinya itu boleh membantu masyarakat untuk jadi masyarakat yang lebih baik. Kalau yeah. negara jadi negara yang lebih baik yeah, kan. Yeah, uh, sebab yeah. integriti ni saya rasa kita tak dapat nilai pada seseorang pada zahir wajahnya yeah, yeah, tak nampak yeah, yeah. kan yeah, tapi betul. macam mana kita nak menilai mencari nilai integriti tersebut mm -hmm. kita akan sambung dan soalan-soalan juga boleh sahabat-sahabat pendengar ajukan di WhatsApp kita 01129004004 mm -hmm. itu di WhatsAppnya ataupun uh -huh. di Facebook live kami Ikim FM anda boleh ajukan soalan pandangan serta perkongsian uh, komen yang muni-muni di sana dan jangan lupa untuk tekan butang share serta tag rakan-rakan anda untuk kita sama-sama kongsikan ilmu pada pagi ini okay, Insyaallah dalam minda Islam Ramli Pagi. Ikim. Islami. Anda terlepas siaran kegemaran Radio Ikim? Bagaimana untuk mendengarnya? Semuanya di audio podcast Radio Ikim. Layari podcast Radio Ikim di laman sesawang podcast.ikim.my atau muat turun aplikasi Radio Ikim di telefon pintar anda. Terdapat pelbagai rancangan terpilih dan anda boleh mendengarnya pada bila-bila masa sama saya lagi Zaid Said Muhammad Nur Hisham bin Padang dalam motivasi pagi Jangan lupa podcast Radio IKIM bersama Pian dan juga Hazwan untuk warna pagi 8.46 pagi dan kita masih lagi bersama untuk slot minda Islam kita pagi ini dengan tajuk integriti serlahan peribadi uh, yang berbahagia Profesor Emeritus Datuk Paduka Dr. Mahmud Zuhdi Abdul Majid pengerusi Majlis Dakwah Negara bersama kita pagi ini ah, hari ni Datuk santai je dengan baju denim Oi, nampak, oh. nampak muda dan nampak bersemangat tu oh, yang paling penting eh? Ha, yeah. insyaAllah sama-sama lagi kita nak cerita tentang tajuk integriti ni tu yeah. rasanya semua orang kena dengar semua orang kena belajar khususnya yeah. daripada mereka yang berpengalaman. Yalah, betul, betul. Dan tadi kita cerita tentang masyarakat. Hazuan yeah. uh, ada nak, nak cerita tentang anak-anak jiran? Ha, oh, anak -anak sebab macam tadi dia, ha. Dato' cakap macam kalau katakan uh, faktor sekeliling ataupun sekitar tu memainkan peranan kan. Yeah. Uh, contoh, contohnya yeah. macam uh, kita dah didik anak kita sebaik mungkin. Tapi uh, disebabkan faktor sekeliling tu mungkin terdiri daripada orang-orang yang mungkin kurang diajar dengan cara mendidikkan yang elok ataupun cara-cara sasih diri yang terbaik anak-anak kita akan mudah terikut. Yeah. Ha jadi mungkin Datuk ada sedikit um, kata tambahan kepada poin-poin yang yang Datuk sentuh sebentar tadi. Ini poin ini besar hmm. ni. Ha. Dia kalau kita balik kepada uh, para pakar psikologi sosial. Uh -huh. Dia sebenarnya ada dipanggil ejen-ejen pembina pribadi manusia, ejen-ejen Agen. eh, pembina. Dia dipanggil integrasi sosial eh, orang Uh, <coughs> pertama sekali saya sebut ejen-ejen share ringkas, nah. Uh, mudah-mudahan kita boleh habis. Tapi Syamu. kalau tak habis uh, <coughs> <itu> potonglah. <coughs> ha? tak, <apa, coughs> tak boleh tak panjang sangat. Uh, ada enam tujuh ejen yang boleh membentuk peribadi seseorang itu. Satu keluarga kan. Uh -huh. Keluarga ni dulu dalam masyarakat kita kita katakan uh, kalau bapa rintik bapak buruk ni hmm. kalau bapak kencing berdiri anak kencing berlari itu dalam dalam masyarakat kita pun jelas eh kemudian <coughs> rakan sebaya kemudian jiran tetangga hmm? kemudian uh, sekolah uh, kemudian tempat ibadat kemudian uh, tempat-tempat kelab rekreasi dan sebagainya uh, kemudian media masa. Jadi sekarang ni saya nak sebut uh, teori dulu lah. Huh? Uh -huh. uh, ini kalau itu kalau kita pergi kepada teori pembangunan sosial, nah, dia kata dipanggil. Okay. Bagaimana proses menjadikan seseorang itu sebagai kata Ibn Khaldun, Ibnul Bi'ah, anak kepada persekitaran. Uh -huh. Ini Khaldun dah kata, tidak uh -huh. pada dulu lagi pun mengikut pakar-pakar uh, pendidikan juga dia kata <coughs> ada dua pengaruh yang uh, mempengaruhi sangat-sangat mempengaruhi pembentukan seseorang saksiah atau jati diri atau integriti seseorang itu ialah satunya dari segi genetik. Ha, -ha. itu dia segi genetik tu ha uh, uh, di mana nak tumpah kuah kalau tidak <laughs> kena siklah ha -ha. ataupun uh, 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 biasanya cabang itu sama dengan batangnya kalau batangnya mengkudu uh -huh. maka pokoknya mesti mengkudu, mengkudu. Uh -huh. tidaklah pokok pau dan sebagainya uh -huh. tapi sekarang ni sudah kawin uh -huh. ha. uh -huh. hybrid <laughs> ha. hybrid batang ni macam ni <laughs> macam ni macam ni uh -huh. kata pakar-pakar psikologi walaupun kita dilahirkan oleh genetik yang sama ibu bapa yang sama dan sebagainya tapi dalam Uh, persekitaran yang berbeza mm -hmm. uh, ini saya banyak menggunakan bila saya bercakap tentang uh, fake tempatan fake Malaysia, fake Nusantara yang sangat mempengaruhi hukum, yeah, bukan saja orang, eh, tapi hukum katakanlah seorang, ini dalam buku teks ni seorang tu daripada anak dan ibu yang lebay, tapi lahir di, kecil lagi di New York, sebuah okay. okay banda kosmopolitan. Uh -huh. Ha. Yang ini saya rekod sendiri. Yang tidak pada buku teks eh. Ha? Ah ha, seorang ini ibu dan anak dan bapa yang sama dia lahir di Kota Baru. Oh. Okey. Ha ah ha, duduk di Kota Baru. Uh -huh. Buanglah New York. Orang Kota Baru dengan orang KL uh -huh. apa beza? Walaupun masa duduk KL beranak buduk-buduk sendiri jadi besar aja orang KL ha? uh -huh. Sebelum tu dia duduk Kota Baru jadi besar aja orang Kota Baru. Mempunyai mentaliti yang berbeza, berbeza, mempunyai akhlak yang berbeza, sikap yang berbeza. Orang Kota baru dia tengok, ini kampung dia, ini ada pokok pinang. Pokok pinang itu sejak daripada dulu sampai sekarang, duduk di situ lah. Nah. Tidak ada benda berubah lah. Nah. Tapi kalau di sini, maknanya di AR ni setiap benda berubah. Betul. Sebab itu dari segi nak kasar semayang pun, dulu orang kata, uh, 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 kalau kita, kita tak pandai melihat keadaan, dulu orang kata boleh kasar lah sebab kita berjalan dengan unta. Sekarang ini, nak kasar, nak jamuk macam mana, kita berlayar kapal terbang, nak ha -ha. kereta api. Ha -ha. Tapi soal, unta itu boleh tunggu. Hmm -hmm. Boleh tunggu boleh, masuk tak waktu zuhur. Ha -ha. Boleh tunggu. Ah, masuk waktu Zuhur dulu kita jamak Zuhur ya. Asar dah. Sekarang ni kampung terbang tak tunggu kita. Ha. Ya. Jadi, mananya musafir sekarang lebih susah daripada musafir zaman dahulu. Masya-Allah. Ana ya. Jadi sekarang Ada ni anak-anak kita yang dilahirkan dalam satu persekitaran persekitaran yang miskin. Ini masalah anak-anak kita sekarang. Persekitaran yang miskin, melihat orang tu melahirkan rasa dengki, rasa hasad, rasa dendam, rasa nak macam orang dapat. Yep. Uh -huh. Nah, tetapi uh -huh. kita tidak ada kuasa. Sebab itu bila dulu masa zaman Poklah ni, Poklah dan masa tu pun masa bila saya tu bukan MDN, saya kata uh -huh. untuk menaikkan integriti uh -huh. masyarakat. Saya cakap tentang polis. Uh -huh. Nah. Saya kata masyarakat polis yang masyhur dengan rasuah sekarang ni kan orang katalah uh -huh. walaupun polis tak terima tapi kita dengar ini oh kita omnibus punya pandangan kan? sebab kuasa dia lebih besar daripada poket dia. Baru dah pakulah dulu kan dia nak tambah gaji polis. Jadi jangan kamu duk hukum kerana dia jahat sebab kejahatan dia tu lahir daripada kuasa yang ada pada dia. Dia, uh -huh. dia boleh banyak kuasa dia secara terang secara gelap. Tetapi bila poket dia kecil Maka dia nak besarkanlah poket itu nah. Dia ada kuasa mm -hmm. Jadi sekarang ini Jangan tumpukan kepada nak hukum tu Kerana itu kita kata fire fighting mm -hmm. Macam orang hangus itu bakar Hangus ini ah, ah, sembuh sini. Bakar sini sembuh sini. Macam sekarang ini mm -hmm. Sebab kena buat satu cara lain Jangan pergi sembuh kebakaran itu Cegah jangan orang ada membakar Itu yeah. yang masalah so, Jadi so. sekarang ini kita nak selesaikan masalah rasuah di kalangan kaki tangan kerajaan um, Melayu, Islam sebagainya. Jangan dok kata kamu ni bodoh, kamu ni jahat, kamu ni tak guna punya orang, kamu ni lobo itu sebagai satu simptomnya. Besarkan poket dia. Nah, bagi gaji yang cukup, selesa tempat kerja yang cukup. Ini nak tukar daripada Sabah balik ke Kuala Lumpur pun siapa menangis-nangis. Eh, saya pernah masa tu duduk di pejabat menteri pelajaran. Orang ni pun nak nak tukar, nak balik. Jadi ha. kita ada macam-macam lagi. Jadi tak berlaku persetiaan apa Ha. Hmm. Ada duduk jauh daripada isteri daripada suami apa. Ini inilah berlaku penyelewengan hmm. kerana persitaran itu. Jadi oleh kerana itu Sampai. saya rasa lebih baiklah saya kata pengantar saya kalau kita nak apply dalam masalah integriti ini, kita jangan saya nak ulang tadi jangan melihat seseorang itu dari kacamata dia sebagai seorang pribadi uh -huh. tetapi lihatlah dia sebagai seorang uh, dalam persekitaran. persekitaran ini ada joke ni tak boleh bagi tahu lah ha. uh, ya. boleh ini saya ada rakan <tuk> saya ada kawan <tuk> saya ada <tuk> pelajar seorang pelajar ini aktif duduk di universiti tu Okay. Daripada pagi balik tengah malam Pagi balik tengah malam Pagi balik tengah malam Tapi bila kahwin ah, Dah jadi lembek macam kuih Sebab persekitaran di rumah dia tu oh, ha. Dia balik awal lah Tak, oh, tak, tak datang pun oh, Bangun pagi kena cuci kain Kemudian buat susu anak lah Jaga malam Macam mana seorang akademik yang begitu aktif Kalau rumah dia Dia tidak Dia tidak dia ada keselesaan. mana mm -mm. dia dah menutup segala ruang yang lain. Mm -mm. mana kita boleh mungkin, kamu dah dapat makan gaji, dapat binin, gaji teruk pada dulu. Tak. Dia ada persekitaran. Jadi kalau macam tu kita kena bantu dia keluar daripada mm -hmm. persekitaran itu. Bukanlah nak suruh bercerai. Ha, ha. Tapi lah maknanya ejah bantu malik, ah. dia ejah balik. A ha. dia bagi, molek, kata eh. ay, bagi molek. Bagi ha. <laughs> molek. Awak molek kat dia. Ha. Dia jadi ah. cantik. Oh, okey itu kisah dalam keluarga T tapi sebab dia akan ada kesan pada komuniti masyarakat yeah. surrounding kan. Yeah, betul. Yeah. Kan? Mananya nilai hmm. dia, dia saya pernah tak boleh cerita banyak lah, saya. menyentuh orang saya. Lah. Mm -hmm. Jadi ini menyebabkan dia terkurung dalam suatu persekitaran, mm -hmm. maka kalau kita tidak bantu memecahkan persekitaran itu, ini saya ambil peribadi dan keluarga saya. Lah, saya. Maka dia tidak jadi apa-apa lagi walaupun dulu dia seorang yang begitu aktif Ya. Jadi sekarang ni kita kena bantu dia macam mana Mungkin kita katakan Tolong dia cari rumah yang dekat mm -mm. Ha? Cari apa semua sekali Ini satu contoh Boleh kan? Ya? Mm -mm. Saya dulu masa datang ke KL ni Kita kalau tak bagi contoh Kita nak bagi contoh apa orang lain Kita bias <laughs> Yang paling dekat lah ha -ha. Ya. Cerita saya beli rumah kat PJ lagi. Dekat mm. universiti Jalan kaki pun boleh Saya Ada satu kawan kata Kamu ni Mahmud bodoh mm. Harga yang kamu bayar Itu tahun uh, uh, 80. Akhir 80an Harga yang kamu bayar sekian ratus ribu Beli rumah di PJ Dekat dengan hospital universiti Kalau kamu pergi di Gombak Kamu boleh separuh istana oh. uh, Saya kata Kerana saya bodoh ni lah saya beli kat sini Selain daripada masalah itu uh. Kalau saya duduk di Gombak tu Satu jam lebih datang ke universiti Satu jam lebih Balik ke balik rumah ya. Dua jam kan. jam itu saya gunakan untuk saya menulis. Mhm. Mm ya? Mm -hmm. Maknanya saya boleh keluar lewat satu jam setengah, boleh balik awal satu jam setengah. Sama-sama sampai di rumah. Jadi rumah pun saya sampai ke rumah masih fresh. Mm -hmm. Saya sampai sampai ke universiti masih fresh. Sebab tu saya cepat dapat. Profesor. Oh, <laughs> nah, yang, nah, yang nah, duduk nah, ada di ada Istana jauh-jauh tu, ah, ada sempat. Dia kata balik-balik malam tu letih dia kata tengok TV ah ha, sudah dan tidur Saya kata mana boleh tengok TV TV dia tengok berita cukup lah. Uh -huh. itu persekitaran. Yeah, nah, right. kalau kita TV tu macam budak-budak juga apa semua. Itu setengah orang tu dia asyik marah anak dia tengok TV. Dia tengok TV. Uh -huh. Pergi tengok baca buku ni apa semua uh -huh. sekali. Mak ayah ni doa apa? Tengok TV. TV ah, dia itu tak, tak betul. Persekitaran. Drama, ya, persekitaran. Ya. Drama macam-macam. <laughs> korea tak Korea. <laughs> <laughs> <tuk> Baik, oh, itu. Baik. itu, itu kisahnya. Hmm. Maknanya, apa yang, mana pilihan yang kita buat tu, Datuk akan akan ada ya, kesan pada kita. Lahiran, tadi pun Datuk ada sebut tentang macam mana gejala rasuah, penyelewengan dan sebagainya. Uh -huh. Adakah ia berpunca, Datuk, daripada kesempitan? Adakah kerana kita ni mungkin tak cukup itu dan ini menyebabkan ada sebilangan kita yang sanggup Uh, rasuah, sanggup uh, salah guna kuasa, pencamana dan sebagainya. Yeah. Dan kejap lagi kita akan cerita lebih lanjutlah Men kalau berlaku rasuah dan penyelewengan, macam-macam lagi penyelewengan, apa kesan dia pada kita uh, di masa akan datang. Yeah. Dan adakah dengan penubuhan pelbagai agensi, macam-macam indeks, indeks rasuah, transparansi dan sebagainya itu mm. uh, mampu membantu mengurangkan penyalahgunaan dan penyelewengan integriti ini betul eh? Yeah. Kita akan sambung untuk persinggahan berikutnya insya-Allah. Mm -hmm. dan juga pada sahabat pendengar kalau kata ada sebarang uh, pandangan perkongsian serta soalan anda boleh ya. ajukan terus saja ke WhatsApp kami 0172904004 yang tengah tonton kami secara live di Facebook Ikim FM pun boleh ajukan soalan sekali lagi sharekan video ini dan tag kerakan-kerakan anda yang lain hmm. okey kita berehat seketika kembali selepas ini terus setia bersama kami di Warna Pagi IKIM. inspirasi Euphoria. islami anda terlepas siaran kegemaran radio Ikim bagaimana untuk mendengarnya semuanya di audio podcast Radio Ikim Layari podcast Radio IKIM di laman sesawang podcast.ikim.my atau muat turun aplikasi Radio IKIM di telefon pintar anda. Terdapat pelbagai rancangan terpilih dan anda boleh mendengarnya pada bila-bila masa. Bersama saya lagi Ustaz Syed Muhammad Nur Hisham bin Padang dalam Motivasi Pagi. Jangan lupa podcast Radio IKIM. Majid. Nah, dan terima kasih juga sahabat-sahabat yeah. kita, Datuk ya, ada ada juga yang turut mengikuti di Facebook Live kita yang berkongsikan macam mana integriti tu macam ihsan, kita beribadah seolah-olah kita berada di hadapan Allah Taala dan kalau pun kita tak rasa macam tu, kita yakin Allah sentiasa uh, melihat ibadah kita dan macam-macam uh, lagi respon nanti kita kongsikan. Cuma sekarang yeah. ni macam mana Datuk? Kita nak cerita-ceritakan tentang isu-isu yang berlaku dalam, dalam yeah. luar negara dan di kalangan masyarakat kita, rasuah, salah guna kuasa, yeah. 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 penyalahgunaan. Apa antara kalau Datuk dapat lihat punca berlaku okay. banyaknya berlaku. Okay. Jadi saya nak balik kepada Imam Ghazali balik Ha. Hmm. Uh -huh. Jadi kata dia, orang ni kelihatannya jahat. Jadi kita jangan cepat kata dia jahat. Hmm. Sebenarnya dia berada dalam keadaan itu. Okey. Ini kita anggap orang ni baik. Hmm. Kita duk puji Singapura, duk puji Hong Kong. ini hmm. duk puji China apa semua sekali kan. Uh. Tidak semestinya mereka itu ada integriti yang tinggi. Ya. Mungkin mereka itu penipu yang besar. Oh. Tapi kita tak nampak. Mhm. Uh -huh. Eh? Ah. Uh, Perompak besar. Tu, dia senanglah. Dia macam bergaya, macam uh -huh. orang kaya. Sebab tu orang zaman dulu nak kahwin dua tiga pergi ke Kelantan. Uh, bawa beg jeans bomb apa semua oh. kon orang ini oh. orang oh. ada title tiap-tiap penyangak eh? Oh. Eh, oh. ini masalah masalahnya kan? uh. Jadi Imam Ghazali kata macam tu. ini kita kena ingat betul-betul. Jadi sekarang ni <coughs> dalam negara kita gejala rasuah, penyalahgunaan kuasa macam ni yang lebih current kan ada satu selebriti uh, kena hmm. tangkap kena dada hmm. <coughs> kemudian ada pegawai yang ditangkap kena jual IC hmm. jual IC tu mana jual bangsa jual nasib masa depan bangsa saya tak agak orang macam ni dia pergi semayang, dia puasa yang penanya kita terbuka dengan dia baca kitab dengan orang baca kitab dengan hanguk hanguk tempat uh -huh. orang baca tapi dia keluar daripada masjid buat masalah ah oh, buat masalah okey uh -huh. yang mulil ke main panjang mmh uh -huh. ha? sampai pagi petang pergi dalam kelas tidur dalam kelas uh -huh. ha Cikgu apa tu tidur cik, ya. dalam piramli punya apa tu. Ha, dalam ya. kelas tidur. Jadi kita hari nak hari kata cikgu. kamu ni makin lebay, makin teruk. Makin lebay, makin teruk. Sebab dia tidak senegikan antara lebay dia dengan tak apa seiring. dengan riak. Sebab Nabi, Tuhan kata, di dunia hasanah, wa akhir hasanah. Dalam urusan keagamaan, kita hebat. Dalam urusan dunia, kita hebat. Kalau urusan akhirat saja kita hebat di dunia ini. Tetapi kita duduk dalam satu persekitaran yang tidak memperhebatkan kehidupan akhirat. Tapi kita dalam persekitaran yang berbeza. Maka kita tak boleh jadi ikan. Ha? Enak? Sebab ikan tu dia hidup. Tapi kita belum-belum hidup macam ikan. Jadi kita jadi masing lah. Duduk dalam laut. Itu yang masalah kita. Jadi sekarang ini oleh kerana itu kita saya rasa lebih baik kita tutup saja cakap-cakap kita tentang kemiskinan Melayu, kelemahan Melayu, apa-apa semua sekali. Sebab kitalah yang menjadi persekitaran kepada mereka itu. Zaman dulu, ini anak cerdik, ini anak bodoh. Ya? Uh ha, -huh. uh -huh. semua orang datang, oh ini bagus, ini bagus, uh -huh. Hmm, yang ini agak apa, apa je kata orang Kelantan. Tak bagus. Dia makin jatuh. Uh -huh dia kurang lagi dia dia integriti dia, dia turun dia. dia malu dia takut nak semua apa semua. Akhir kita menjadi sebuah bangsa yang merelakan dirinya menjadi suatu bangsa kelas 2 kelas 3 secara de facto walaupun kita mempunyai jaminan Uh, perlembagaan lah Jaminan akta itu Akta ini dan sebagainya hmm. Jadi akta rasuah, Bukan bakma Kita ada institut integriti hmm. hmm. Apa dia buat pun tak tahu Saya pun ahli di situ oh. <laughs> Adakah peranan itu cukup Oi, Kita uh, buat untuk Kita bagi forum Bukan mana ideal Begini-begini-begini oh. hmm. begini. Kita cakap ideal Kemudian apa tadi uh, Kita ada Index Index to index Transparency Macam-macam Kalau kita pergi kata-kata institusi Islam Macamlah kita punya yang paling besar lah JAKIM Macam-macam indeks ada ya. Sebab tu saya kata kepada MDN Tak payahlah buat indeks Ambil indeks yang ada JAKIM tu Apply dalam masyarakat uh -huh. Itu kerja kita Sebab kita membantu Supaya masyarakat kita Dapat faedah daripada pemikiran-pemikiran Jadi oleh kerana itu sekarang ni Jadi kalau ada rasuah ke apa-apa semua Kita cuba mencari Membina suatu persekitaran uh -huh. Supaya mereka itu boleh keluar daripada uh, saya selalu gelarkan uh, lubang tempat jatuh. Ah, lubang tempat jatuh. Ya. Yeah. Uh -huh. Oh, okey. Lubang tempat jatuh. Kadang-kadang kita nak bantu dia uh -huh. menaikkan daripada lubang tempat jatuh. Uh -huh tetapi kita buat sesuatu mencepat mendalamkan lagi lubang dia tempat jatuh ah lama ah ha, macam kita kata di lubuk mana lubuk mana saya taman kecil dulu ah, ayah. ayah saya dipanggil digaum ah. jadi kalau masuk di situ dia terlekat dengan lubuk itu dia cuba nak lepaskan diri dia makin tergelak makin tergelak makin ya. tergelak kena pergi hollow buluh dia bergantung kat buluh tu oh, barulah dia tarik, tarik. Oh. mari itu saya tahu lah oh. masa-masa kecil tu kita nak pergi tangkap ikan ya. <laughs> kalau masuk lubuk tu <laughs> jangan tolong kalau empat orang masuk empat orang tu mungkin mati boleh. pergi holo apa-apalah cari kayu-kayu ke dia bergantung tarik itu oh. okey dia boleh keluar itulah orang-orang kita jadi sebab rasuah sebenarnya bukan kena kita tidak ada integriti kita ada integriti ya. kita tetapi integriti kita tu kalah bila kita berhadapan dengan suasana. Eh, ni orang-orang lebay ni. Kadang-kadang orang lebay kena tangkap basah. Orang lebay. Betul. Tangkap basah. Saya masuk melawat penjara. Ini nak mengumpat sikit boleh ni. Eh? Masuk penjara uh -huh. dua tahun lepas ni. Eh. Uh -huh. Dua tahun lepas. Saya duduk di MDN dah. Dulu masa saya duduk di Suhakam. Antara kerja saya pergi melawat penjara lah. Okay. Orang yang bagus-bagus duduk di penjara tu. Mm uh -huh. Dia memperkenalkan. Ah saya ni orang sekian sekian astagfirullahalazim. Oh bila dah tak dengar istighfar oh, lalu, Macam orang mana orang. awak boleh duduk sini? Entah hmm, tahulah tahu saya pun apa tersilap. Ah ha, sebab tersilap itulah. Kiralah Nabi Adam uh -huh. dengan kekuatannya, dengan kelahiran yang dipuji, dengan malaikatnya sembah dia dengan uh -huh. apa semua semua. Tiba-tiba dia boleh ikut tipu boleh iblis. Kenapa? Uh -huh. Kerana dia ada satu kelemahan dalam persekitaran. Bahawa. Saya sebut sikit boleh lah. Walaupun setengah ustaz marah kalau saya sebut yang ini. Asal-usulnya. Tidak ada khulud. Maknanya Iblis tahu. Menggunakan kelemahan Adam tu dalam kes khulud. Khulud mananya. Awak akan kekal buat selama-lamanya. Okey. Sekarang ni. Iblis kata. Macam mana kamu boleh kekal sedangkan kamu tidak diwarisi. Okay. Kamu tidak diwarisi, nak kekal macam mana? Habis awak kata macam mana nak kami diwarisi? Kalau kamu mau diwarisi, kamu mesti mengamalkan seks. Okey? Mm -hmm. Ya. Yeah. Maka seks itulah yang boleh melahirkan anak. Mm -hmm. Bila lahir anak, kamu ada waris. Diwarisi, macam itulah khulud. Tapi orang kata khulud ni buah khuldi eh. Ya? Ha, ha, ha. ha, maka Adam dan Hawa pun makanlah buah khuldi. Makan buah khuldi, maka oleh kerana mereka itu telah mengamalkan seks tak lagi sesuai duduk di syurga. Setelah seks tu ada aspek kotornya, ada aspek yang bersihnya. Walaupun aspek bersihnya itu ada tapi di sini tempat suci ni, dalam masjid ni ha, kalau dah kamu amal seks itu walaupun dengan bini kamu keluar. Ha, itu mana Adam telah memilih khulud secara pengertian yang fizikal. Iaitu diwarisi oleh anak cucu sampailah kepada hari kiamat. Uh -huh. ha? Ha, jadi ini iblis masuk. Padahal ini Adam. Ha, Nabi besar kita. Uh -huh. Tapi Ustaz-Ustaz kata saya mengumpat kepada Adam. Tidak begitu kita menceritakan Ibrahnya. bagaimana kesan persekitaran uh -huh. itu mempengaruhi uh -huh. a, karakter atau seseorang itu untuk bertindak dengan secara. Kemudian dia menyesallah. Ha? Sebab itu yang Tuhan bagi kita taubat. Jadi sekarang ini untuk mengatasi masalah uh, kita katakan bukan saja problem lah. Sekarang lebih besar daripada problem lah. Uh, jadi kita perlu bercakap secara positif. Ya. Tidak lagi membangkitkan soal orang Melayu malas. Membangkitkan soal Orang Melayu ni rasuah kuat Dadah kuat Ni macam kita kata Mu ni bodoh Malas pada tekan, anak kita tekan dia ha. Dia makin kecil Makin hmm. kecil Makin kecil Akhir dia menerima realiti Oh saya ni bodoh Tak payahlah hmm. ha. Jadi Orang Melayu kata oh, Kamu ni macam ni Oh Kelantan zaman dulu Sebuah daerah yang Paling banyak ulama' Dan paling banyak penyangak Gitu kan Bawa kapal kecil saya kecil-kecil dulu pun tahu selit kapok nak semua sekali. Ha. Kita orang Kelantan ni, kalau kita marah, kita kapok saja orang. Ia senang lah. Jadi kita duduk kata, kamu ni penyangok kapok kepala orang apa semua sekali. Akhirnya. Tapi itu Tuk Guru pada waktu itu. Saya nak bagi tahu Tuk Kenali kan. Kata, Dia tidak marah kepada orang judi. Ini mengapa Tuk Kenali itu satu personaliti yang besar. Yang boleh mengembalikan integriti kan. Dia pakai biasa macam orang kampung. Kemudian dia pergi tempat orang uh, lagu ayam. Uh -huh. nah. Dia pergi tengok setengah-setengah jam orang azan. Dia kata, berhenti dulu. Sambung besok. Aku nak pergi, aku nak pergi semayang, semayang asal dulu. Enak. Dia tak orang tu. Oh, kamu ni. Kalau dia pergi, kamu ni asyik pelagu ayam. Tak kena. Lah lah lah. Habislah. Lagi lah diorang tolak. Kan. Uh -huh. Kemudian dua tiga kali ada satu dua orang ikut dia malu kot tok guru ha. ni ha. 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 ha jadi akhir sekali orang tinggal ban apa tu ayam tu ha, ha. tinggal pergi ke masjid ke surau Masya dia Allah, macam pun. orang belaga kambing hmm. di Kelantan ketuk rebana kambing wow sebagainya hmm. dan kelahir pula situ jadi dia didik jadi sebab itu masyarakat Kelantan sampai sekarang ni pun hmm. banyak baiknya banyak jahatnya. Hmm. orang Kelantan terima lah situ ha. Tapi baru ni bila saya bagi ucapan kepada satu malam untuk orang-orang Mesir, Arab di Kelantan ni. Saya kata di Mesir itu, Kahirah itu adalah sebuah bandar seribu masjid dan seribu cabaret. Oh dia marah, dia keluar. Dia keluar, saya kata ini bukan bangsa bersatu, kita mempertahankan jati diri sendiri. Kita baiki lah macam mana. Jadi sekarang ni, saya di pondok perdana ini nak jual, bukan nak jual bukan dengan pen ni kita akan adakan kursus bahasa pasar Egypt ini sebab kepada kelemahan budak-budak kita. Ini kadang-kadang orang kita pergi dah pergi ke Kaira. Balik cerita budak-budak kata malas, tak pergi kuliah. Tak tahu cakap Arab. Nak tahu cakap Arab macam mana? Kita tak pernah ajar dia berenang. Lepas dia pergi ke Cairo, ha kamu berenang. Macam mana nak berenang? Tak tahu dah. Tak ada asas. Sampai ada kawan-kawan dia Kecac bahasa kita lah. Oh, orang Arab boleh kacau Melayu, oh. tu mak, tu mak, mak, mak Melayu <laughs> dia. <laughs> dia. Dia boleh. Ah, oh, tu dia, I, kons <laughs> saya. Saya sudah menganggap sebagai pelajar saya lemah <laughs> isiniam. <mai> <laughs> <laughs> Jadi sekarang ni saya kata Cara mengatasi kelemahan itu ialah kita kena ajar cakap bahasa ami, bahasa broket. bahasa bahasa pasar. Like, kira, <laughs> betul, Maka kan? sekarang ni kita. Okeylah kalau kerajaan tak siap buat, saya buat kami nah, buat. Nah, Jadi kami saya petang ni saya nak bincang dengan uh, satu syarikat daripada Turki dan dia uh, berminat dengan saya punya projek nak ajar bahasa Arab pasar uh -huh. kepada pelajar-pelajar nak pergi ke Egypt. Saya nak tengok sejauh mana kejayaan teori saya ni. Uh -huh. Kalau kejayaan ni berlaku maka kerajaan pun tak payahlah habis juta-juta ringgit nak ajar bahasa Arab yang standard, Arab klasik. Ada, satu kawan Fusha. saya, ha, Fusha. Hmm. Masa saya dulu, dia ada setengah jam dan bercakap dengan orang tu di bus station hmm. di Kaherah. Lepas setengah jam tu kata, eh kamu ni cakap Arab kau baca Quran. Ha, ha. Ya ini, ini, ini cakap. Sebab tak boleh nak apa tu. Jadi, walaupun dia di sini tahu Arab... E mabni, Mu'arab apa semua sekalian <laughs> nah. lah. Kamu dia pergi pada persekitaran, kau tak guna yang tu. Orang guna benda-benda yang lain. Ini problem orang yang belajar bahasa Arab ni di Malaysia ni kan. Mm -hmm. Tinggi macam mana begitu bahasa Arab, masyarakat tak cakap Arab. Jadi macam mana kita nak buat? macam tu eh. Yeah. Okey, jadi balik kepada soal orang kita makan rasuah lah, rempit semua, Kita perlu mewujudkan suatu persekitaran yang membolehkan mereka itu keluar daripada situasi yang mereka alami. Maka saya rasa bila keluar tu dia sedar. Sebenarnya maka dia akan berusaha mengeluarkan kawan-kawan dia daripada kemelut yang ada kepada luar ni. Saya rasa kalau kita balik kepada uh, sejarah revolusi uh, ni uh, uh, reformasi kita, uh, kita kerajaan kita kerajaan reformasi ni. Nah. Jadi saya nak campur sikit bolehkah? Boleh tu. Ya. Tapi kalau boleh. kejap lagi boleh? Boleh. Ah, kita nak kejap aja. Tapi sambil kita teliti satu persatu poin yang telah okay. kongsikan tadi termasuk analogi yang cukup uh, apa tu bernas untuk kita jadikan contoh pada tajuk integriti serlahan peribadi ni. Nanti ya. kita akan sambung kejap lagi untuk pusingan uh, konklusi ataupun kesimpulan juga untuk segmen Minda Islam kita insya-Allah Datuk ya. ya betul. Ya. Dan kita berehat lagi uh, kembali selepas ini terus setia bersama kami hanya di Warna Pagi. Ikim, Inspirasi Inforia. Islami. Ada terlepas siaran kegemaran radio IKIM? Bagaimana untuk mendengarnya? Semuanya di audio podcast Radio IKIM. Layari podcast Radio IKIM di laman sesawang podcast.ikim.my atau muat turun aplikasi Radio IKIM di telefon pintar anda. Terdapat pelbagai rancangan terpilih dan anda boleh mendengarnya pada bila-bila masa. Bersama saya lagi, Ustaz Syed Muhammad Nur Hisham bintang Padang dalam Motivasi Pagi. Jangan lupa podcast Radio Ikim. Inspirasi Inforia Islami Pian dan Hazwan bersama anda untuk Buang uh, pagi hari ini dan minda Islam kita Bersama dengan yang berbahagia Profesor Emeritus Datuk Paduka Dr. Mahmud Zuhdi Abdul Majid nah. ha, Dan juga ada pandangan daripada pendengar kita nah. di Melalui WhatsApp daripada Puan Fazira katanya Memang integriti itu sangat penting Iaitu amanah ihsan yang ada dalam diri manusia Zaman sekarang pun Kalau katakan pendidikan pun Sudah pun integritinya Apa saja kemudahan dan dorongan diberikan Hanya akan digunakan untuk kepentingan diri Tanpa rasa tanggungjawab pada diri keluarga dan juga masyarakat Nah, ha, Siap bagi contoh ni Walaupun dekat tempat kerja uh, Datang awal Punch awal-awal Lepas tu keluar buat urusan peribadi ha, Seolah-olah macam masa kerja tu lama sangat Itu hmm. satu contoh Dan ada juga yang bertanyakan Dato, Tentang macam mana pula Dengan kes rasuah Ada yang melibatkan high profile hmm. Ada istilah-istilah Ikan paus Ikan jerung hmm. ikan, bilis ikan bilis dan sebagainya hmm. Bersabit yeah. dan sebagainya Maknanya pelbagai peringkat. Jadi macam ada sebutkan tadi, bagaimana proses mungkin reformasi ataupun perubahan yang perlu kita bawakan supaya integriti itu dapat membantu mengurangkan masalah-masalah. Ya, ya, ya. ya, jadi, jadi, macam minat lah. saya tak nak keluar daripada kepompong Imam Ghazali tadi lagi. Aha, kepompong ilmu InsyaAllah itu ha? kan. Okay. Kemudian saya cuba applykan. <coughs> kita katakan macam ni. Bila Soekarno memerdekakan Indonesia, akhir dia melahirkan satu negara yang sangat miskin. Bila Tengku memerdekakan Malaysia, Tengku telah melahirkan suatu bangsa yang kaya lah. Yeah. Ha, dia geng-geng, geng-geng atau ah, tu Soekarno, <coughs> Nehru, Nasir, Tito. ini satu angkatan itu hmm. tu melahirkan sebuah negara merdeka yang miskin. Tetapi orang-orang yang tercorot, mm -hmm. ha, macam Tengku, macam satu dua lagi orang lain ya. Mm -hmm. ha, setiap moga apa jadi kepada Afrika dan sebagainya. Jadi maknanya usaha kita malah mengeluarkan masyarakat daripada kepompong pemikiran yang lama. Dia tidak kutuk. Ha? ha. Bukan Soekarno kata Malaysia Sontoloyo misalnya maksud tu. Uh -huh. kan? Jadi sekarang saya terperhatikan bila kita pergi ke negeri China, katalah pergi Shanghai, pergi ke Peking sebagainya. Uh -huh. Saya Uh, pergi selepas revolusi lah. Jadi kata Mao Zedong, dia punya revolusi Mao Zedong. Mengapa dia berjaya? Kerana dia memberi sesuatu yang positif, buku merah dia tu. Buku okay. merah dia tu saya jumpa di Cairo, di mana-mana. orang Cina pergi naik tawa, baca buku merah, sambil-sambil Duduk tunggu. Sambil-sambil duduk tunggu nak naik lift, ke, oh, buka oh. buku merah tu. Saya kata buku merah apa tu inilah ajaran Mao Zedong supaya kita mengambil nilai-nilai yang positif. Bawa balik ke rumah oh. Dia tak kata kamu ni jahat Kamu bodoh Dulu kita bersyarah di sini Komunism Ataupun sosialism uh, mau sama apa tu uh, Nazanong lah uh, Apa dulu Politik-politik uh -huh. sosialis dulu kan uh -huh. uh, Apa tu Hati gajah sama di lapar Hati kumas Itu sajalah uh -huh. Tapi Ini sebenarnya Dia kata Dia mendidik orang itu Supaya naik semangat bekerja kuat sekarang ni bila dia sudah jadi kuat dia kata kami berbangga dapat membina sebuah negara China dengan tenaga dan kegigihan kami. Hmm. Maknanya dia tidak blame orang. Dulu kita kata sosialisme hmm. hanya berbahagi kemiskinan. Hmm. Dulu dia kata kita kaya sama bagi, miskin sama bagi. Tapi yang dia dapat baginya kemiskinan. Semua orang naik basikal. Dia dipikir dia apa semua. Tapi dia buat revolusi. Revolusi budaya revolusi budaya walaupun makan kurban tetapi hasilnya sangat lumayan sekarang ni apa tidak ada rekaan apa semalam kita tengok kalau tempat jam kereta dia naik oh, nah, dia oh, boleh ini idea-idea idea. lah. Okey tu terbanglah fire brigade boleh naik sampai apa-apa semua ini semua rekaan-rekaan teknologi tengok jalan raya dia dia buat atas lereng bukit dan sebagainya ini kerana dia telah membina suatu budaya gege Orang-orang Cina ni bukan orang gigih sangat. Dia mula-mula datang ke sini pun, dia ada buat kerja-kerja kotor lah. Tak nak sayur apa oh, semua oh. sekali. Hisap candu pun. Masa saya duduk di Kota Baru, <coughs> pergi lah tengok dia ada Cina terumpah tu. Duduk tu, <coughs> hisap candu. Orang tepi rumah saya tu jual candu. Jadi sekarang ni terbalik. Eh? Terbalik. Kita hisap orang jual. Oh. Dulu kita jual candu. Mereka itu hisap. Oh, oh. Ini oh. yang mula-mula datang. Kan? Sejarah, Tapi dah terbalik. Eh. Sebab uh -huh. ini revolusi budaya. Jadi revolusi budaya ni, saya ada dengar orang kata masa di Korea dia nak bangunkan aa, masyarakat dia, bila dia kata kita nak bangunkan sebuah negara Korea yang aktif, uh -huh. kita pergi ke kampung-kampung. Kita pergi kampung, dua kali dua empat. Macam mana nak jadi dua kali dua lima? Fikir. Oh. Oh. Dua kali dua Aha. tu, jadi lima. Macam mana nak fikir? Masya Allah. Dua kali dua, empat. Macam mana nak dua kali dua, jadi lima. Jadi, lima. jadi orang tu mula fikir, mula oh, fikir, betapa, mula fikir. Semalam saya tengok YouTube, yang ni yang mati tu, setimbalan Presiden Indonesia, eh, Presiden Indonesia tu, B.J. Habibie, Bapak Habibie. Bapak Habibie. Habibie kata, saya mahu setiap kapal terbang ini, boleh pergi setiap kampung Indonesia. Itu dia punya, apa tu, inovasi dia, Vision. wawasan dia. Wawasan kita, mak apa tu, dia yang paling popular tu ah dok cara dia bang pergi cari buah pak buaya dia balik klasik apa semua sekali ah, ah, tak memberi cerita-cerita besar kepada bangsa kita cerita-cerita kena besar hmm. cerita-cerita besar sebab tu bangsa kita Melayu di Malaysia ni sudah jadi bangsa subsidi kerana kita hanya Mereka memberi kan makan teruk. di mulut ke mulut mulut ke mulut tetapi saya hanya pandai bercakaplah eh dulu masa kita memperkenalkan Islam hadhari cukup cantik tapi Islam Hadhari itu, bagi setengah orang kata, dia dah kata mengarut Islam Hadhari. Misalnya, Islam tu Jadi kalau macam tu mana Islam Hadhari, kita kata Islam yang membina kekuatan tamadun. Cukuplah. Yeah. Jadi saya tak berapa setuju dengan rakan kita. Bila kita kata integriti, kita kata, oh kita begini, begini, akhlak tinggi. Itu teori secara ideal. Sekarang ni negara kita tidak dalam suatu suasana yang ideal. Mm cukup makan cukuplah tapi kita membina sikit demi sikit sehingga orang tu menjadi ideal. Yeah. Eh Jadi idealnya budak ni dapat berlari tetapi anak kita dilahirkan dalam suasana yang cross-creng. Mm -hmm. Tak cukup zat makanan. Oh tak boleh. Telur jangan makan. Masin jangan makan sebab kamu jadi darah tinggi. Darah uh -huh. tinggi macam mana? Makan tak cukup. Ha, jadi ini masalahnya oleh kerana itu kita perlu didik orang Melayu Islam dalam negara kita ini supaya cintakan pekerjaan. Saya ingat bagi ke Mesir, Presiden Nasir cuba merombak. Saya rasa kalau Nasir sampai sekarang ini ada, Mesir itu tidak macam ni. Dia kata, Al-amal syarah. Kerja itu adalah satu kemuliaan. Kerja apa pun, ha? satu kemuliaan. Saya ingat lagi, orang setengah tak suka dengan dengan uh, Tan Sri Hamid Usman dulu. Uh -uh. Tapi saya banyak belajar daripada dia. Sebenarnya dia dia pandai landing. Uh, seorang menteri yang pandai landing ke bawah. Oh. Uh, dia kata, you tahu ke? Uh, besok dia kata, yang masuk syurga dulu tu bukan Tuk Bilal. Bukan Tuk Imam. Tapi tukang pipe. Masya-Allah. <laughs> oh. dia kata kita ni Islam. Macam mana baiki Honda pun tak boleh. Siapa yang baiki Honda? Cina juga. Siapa yang baiki kereta buruk kita? Cina juga. Jadi selagi kita tak boleh buat benda-benda macam ni, kita tidak ada satu integriti yang cukup. Walaupun kita bersemayam kuat, yeah. maka kita nak imbangkan lah. Sebab uh -huh. itu saya sekarang ni, idea saya satu lagi ialah yep. nak menubuhkan sebuah nanti, bila-bila panggillah saya. InsyaAllah. Ha. Untuk membina Islam melalui pembinaan komuniti Islam. Yeah. Dulu, saya lahir dulu di Kelantan. Siapa dia? Tukang emas. Ustaz. Oh, dia lah ustaz? Ha, dia tukang emas. Siapa dia tukang perak? Ustaz. Orang ugama. Tukang emas, tukang perak sampai tukang songket yang warisi sekarang ni pun tanya, "Tok, awak dulu siapa dia?" Ah, lebay tu. Ustaz ni apa tu? Tapi sekarang ni masa apa? Bila ustaz bankrupt. Tak ada duit. jalan kaki. Kemutu. Jalan. Pakai pun Seluar luar yang dilipat di bawah uh, tu eh kerana dia ikut hadis-hadisnya uh, secara literal uh -huh. dia terjemahkan secara literal itu Islam dia itu bukan Islam itu itu kita katakan satu rupa luaran yang hasil daripada integriti yang tinggi uh -huh. tapi kalau kamu pakai macam tu integriti dia tak ada apa uh -huh. nak jadi maka menggambarkan Islam yang lemah ya yeah. ha kamu portraykan diri kamu sebagai seorang muslim yang unggul. Orang tengok kamu sebagai muslim, ya? Ada saya bekerja di sebuah bank misalnya. Cerita lah tu, tak ada cerita mana-mana pun. Mm -hmm. Ada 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 hubungnya. Kalau ada kata, eh dia kata dia kata nak melegai tu kah yang buat. Bila ada keburukan sesuatu, budak Melayu tu. Oh, budak Melayu tu yang jadi terus kelala. Ah, benda ha, benar-benar oh. macam tu ya. Jadi masalah sekarang ni kita perlu menaikkan semangat, Melupakan. Menjadikan masyarakat kita lupa bahawa kita adalah orang yang bodoh. Yang tak ada tanggungjawab. Yang apa kita bagi encourage kepada. Ha? Ha, jadi saya rasa uh, ibarat kata masyarakat kita sekarang ni. Masyarakat yang ada sindrom autism. Oh. Faham autism? Oh. Ha? Autism. Ha, kita anak-anak masyarakat kita oh. ada autism. Uh -huh. Jangan kita duduk pasal, duduk ketuk. Kamu bodoh. Kamu malas. Itu makin dia lagi okay. pada masyarakat. Yeah. Jadi kita kena encourage kemudian dia akan confident dengan diri apa semua sekali kan. Jadi orang-orang lain hidup kaya tu tengok siapa dia yang jadi toke kepada apa ni yang, yang bukit apa ni bukit bukit tinggi tu ha? Highland. Ha, Aha. tengok siapa dia di situ. Ha, siapa dia yang menjadi toke kepada bank yang begitu hebat apa semua sekali. Asal usul dia siapa? Uh, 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 orang yang badi orang yang jadi gula apa semua tu hmm. asal usul sampun mengapa mereka itu boleh bangun kita tak boleh bangun kita cerdik daripada mereka pada peringkat awalnya yeah. tapi oleh kerana kita bila merdeka kita anggap kemerdekaan itu adalah suatu lampu aladin yang boleh menyelesaikan semua masalah mm. maka kita mengharapkan kemerdekaan ini memberi sesuatu segala-galanya kepada yeah. kita kita jadi malas kita jadi subsidi ya yeah. jadi dulu tu Mahathir punya projek ialah penswastaan. Saya masa tu saya saya sebut nama orang sepuluh eh? ke Saya baik agak dengan Tengku Zali masa tu uh -huh. lah. Belum kelahir dengan Mahathir masa tu lah. Dia kata, Tengku, macam mana kita nak kayakan orang Melayu? Dia kata, senang je. Kayakan seratus orang Melayu, seratus orang Melayu jadi jutawan, maka kita boleh kayakan lah. Masyarakat. Satu bangsa dan masyarakat Sekarang ini ni, orang Melayu Dengki kepada orang Melayu yang kaya hmm. hmm. Sebab dia Dengki kepada orang Melayu yang kaya Sebenarnya bila kita tahu ada 100 jutaan Melayu dalam negara ini Jangan duk kata dia Penyangak dan apa semua hmm. Dia boleh membantu tumpah Sama -sama. nasinya ke dalam Mangkuk kita juga ya. Mana nak tumpah Kuah kalau tidak ke mangkuk Keras. yang kecil-kecil <laughs> Ini teori Kalau nak jadi sudu, jadi sudu Nak jadi senduk dia senduk. Oh, ya nak. Oh, ah okey ini semulalah ya, episod ya. yang lain. Mmm. Ya, ya, masya-Allah itu pun menarik juga untuk kita bincangkan. Hmm. Okey satu masa nanti hmm. kita cuba bawakan uh, topik ataupun perbincangan tersebut a uh, datuk untuk jadi satu inspirasi <laughs> dan motivasi jugalah hmm. untuk kita semua. Dan Apa yang pasti hari ini bila kita cerita tentang integriti uh, akan kembali pada awal tadi datuk sebutkan integriti tu akan membawa pada jati diri yeah. Yang penting uh, tunjangnya juga pada syariah dan akidah kita yang kuat dan kukuh insya-Allah datuk. Untuk hari ini terima kasih banyak-banyak datuk atas ya. perkongsian uh -huh. kita harap dapat kita fahamkan dan juga hadamkan dan juga amalkan mana-mana yang bermanfaat daripada uh, tetamu kita hari ini. Ya betul, yang, itu yang berbahagia uh, Profesor Emeritus Dato Paduka Dr. Mahmud Zudi Abdul Majid yang juga merupakan uh, pengerusi Majlis, Majlis Dakwah da Negara. Terima kasih banyak-banyak Dato. Terima kasih. Doakan sihat semua insya-Allah selalu. Insya-Allah. Doakanlah. Insya-Allah. Assalamualaikum Dato. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah itu dia segmen Minda Islam kita. Terima kasih yang mendengar dan menonton di uh, Facebook dan juga di Radio Ikim pagi ini. Kita kita berehat seketika. Kejap lagi ada peluang untuk anak-anak muda uh, dapat peluang ataupun tawaran kerja. Ya betul. Hmm. Menerusi hebahan Program Pembangunan Profesional Iltizam bersama dengan Ikwinas. Ah, Okey, kita berehat seketika. Kembali selepas ini, terus setia dan terus kekal bersama kami hanya di Warna Pagi. Ikim. Inspirasi. In Islami. Nah.